tempoh pengasingan dan kuarantin dikurangkan bermula hari ini. Jepun dilanda tsunami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam utama 7 pagi. Bermula hari ini, individu positif COVID-19 yang telah lengkap vaksinasi dan tidak bergejala hanya perlu menjalani perintah pengasingan selama tujuh hari. Individu tidak lengkap atau tiada vaksinasi atau bergejala pula dikenakan perintah pengasingan selama sepuluh hari. Demikian diumumkan Menteri Kesihatan Hairi Jamaluddin menerusi satu kenyataan. Dia juga berkata perintah kuarantin bagi kontak rapat adalah selama lima hari ke atas individu yang telah mendapat dos penggalak. Manakala tujuh hari bagi individu yang telah lengkap vaksinasi dan yang belum lengkap atau tiada vaksinasi. Sementara itu, kes baharu COVID-19 terus menunjukkan penurunan. Sebanyak 3074 kes dilaporkan semalam berbanding 3346 kes hari sebelumnya. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Isham Abdullah, daripada jumlah kes baharu, 99% kes adalah pesakit kategori 1 dan 2. Hanya 1% kes melibatkan kategori 3, 4 dan 5. Beliau turut maklumkan kes sembuh sebanyak 2828. Masih belum dapat janji temu dos penggalak, layari vaksincovid.protecthealth.com.my dan cari PPV terdekat. Daftar di PPV pilihan anda sebagai senarai menunggu. Berita seterusnya. Permintaan tinggi minyak masak terpakai untuk pasaran biodiesel menyebabkan ada pemborong dan syarikat pembungkus mula sanggup menjual minyak masak bersubsidi demi mengaut keuntungan mudah. Perkara itu didedahkan Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Ros Wahid, Beliau berkata harga sekilogram minyak masak terpakai untuk pasaran biodiesel ialah kira-kira RM4.50. Manakala harga minyak masak bersubsidi dalam paket 1 kilogram pula hanya RM2.50 Taktik baharu itu dikesan hasil siasatan pegawai kementerian yang turun padang sesulam lakunya kekurangan bekalan minyak masak bersubsidi di beberapa negeri seperti Perak, Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan. Dato' Rosu turut mendedahkan kekurangan bekalan di negeri terbabit juga disebabkan penyelewingan oleh segelintir, pemborong atau pembungkus semula yang disyaki menjual minyak masak bersubsidi secara terus kepada pengusaha restoran dan kedai makan. Ada juga yang bertindak memindahkannya ke dalam botol untuk dijual pada harga lebih mahal. Modus operandi penipuan bentuk baharu yang dinamakan sebagai SIM swap tidak wujud. Perkara itu disahkan pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Muhammad Kamarudin Maddin. Beliau berkata mesej berkenaan kewujudan modus operandi baru itu dikenal pasti PDRM menerusi sebaran maklumat melalui aplikasi WhatsApp dan Facebook. Namun, mesej itu adalah palsu. Setakat ini, tiada laporan polis diterima. Menerusi mesej itu, mangsa kononnya akan menerima panggilan dan diminta menekan butang satu sebelum telefon digodam serta diambil alih penjenayah bagi memindahkan semua wang mangsa ke akaun lain. Kira-kira 1,300 anggota polis ditugaskan membuat kawalan serta memantau pematuhan SOP selain memastikan kelancaran sambutan Taipusam di Batu Caves mulai hari ini hingga Jumaat depan. Ketua Polis Daerah Gumba ACP Zainal Muhammad Muhammad berkata penugasan turut dibantu jabatan dan agensi lain termasuk Kementerian Kesihatan, Majlis Perbandaran Selayang, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia serta Angkatan Pertahanan Awam Malaysia selaras dengan larangan upacara membawa kavadi pada sambutan Tai Pusam kali ini polis akan mengenakan kompaun kepada mana-mana pihak yang ingkar dengan arahan itu dalam pari itu, semua pihak yang terlibat dalam perarakan Tai Pusam diminta mematuhi peraturan yang ditetapkan pihak berkuasa. Yang pertama diiringi oleh pengurusan ahli kuil sahaja dan wajib mendaftar dengan pihak pengurusan kuil dan mendapat tag kebenaran. Itu yang pertama. Yang kedua, perarakan tidak melebihi 100 orang. Pengiring yang terdiri daripada pihak pengurusan kuil sahaja. Tidak melebihi 10 lokasi perhentian yang telah mendapat kelulusan daripada PDRM, iaitu di daerah uh, Dawangi dan juga Sentul. Sementara itu, tujuh jalan sekitar Batu Caves ditutup bermula hari ini hingga Jumaat depan. Menurut ACP Zana, Penutupan bermula pukul 7 malam hingga 12 tengah malam. Seterusnya sempang tiga traffic light. Traffic light Sri Batu Kev, kawalan trafik di lampu itu akan kita buka dan tutup ikut situasi. Sempang tiga jalan SBC, jalan Batu Kev lama, penutupan bermula 16.01 jam 7 petang hingga 21.01 24 hours. Susur MRR2 dari Sri Gombak ke susur perusahaan sama, buka hanya untuk VVIP saja. Bagaimanapun beberapa laluan alternatif akan dibuka untuk memastikan kelancaran trafik. Peralih ke luar negara. Tsunami melanda Jepun malam tadi susulan letusan gunung bumi di Tonga. Menurut Agensi Meteorologi Jepun, tsunami setinggi 1.2 meter itu melanda Kepulauan Selatan Amami kira-kira pukul 11.55 minit malam waktu tempatan. Tsunami lebih kecil kemudiannya dilapor berlaku di beberapa kawasan di sepanjang perairan Pasifik yang melibatkan kawasan persisir pantai Hokkaido dan Kepulauan Barat Daya Kochi serta Wakayama yang menyaksikan tsunami setinggi 0.9 meter sejurus tengah malam. Terdahulu Gunung Berapi hingga Tongga hingga Hapai yang terletak kira-kira 65 km ke utara ibu negara Tongga, Nuku Alofa, meletus mengeluarkan asap dan debu setinggi beberapa kilometer ke ruang udara. Ia mencetuskan gelombang tsunami di Kepulauan Pasifik Selatan dan amaran tsunami sehingga ke pesisir pantai barat Amerika Syarikat. Menurut Biro Meteorologi Australia, gelombang tsunami setinggi 1.2 meter dikesan di Nuku Alofa. Penduduk tempatan melarikan diri ke kawasan tinggi dan Raja Tongga, Tuposik dilaporkan dipindahkan dari Istana Nuku Alofa. Amaran tsunami dikeluarkan di Samoa, New Zealand, Fiji, Vanuatu, Chile dan Australia. Kazakhstan merekodkan lonjakan kes harian COVID-19 dalam tempoh beberapa hari lalu berikutan penularan Omicron. Menurut Kementerian Kesihatan, hampir 10,500 kes dilaporkan pada Khamis meningkat lebih 1,500 kes berbanding hari sebelumnya. Lonjakan kes dilaporkan susulan tunjuk perasaan dan sambutan tahun baharu 2022 di negara itu awal bulan ini. Susulan itu, kerajaan mengambil beberapa langkah pencegahan, antaranya melaksanakan proses pembelajaran pelajar di sekolah menengah dan tinggi di Bandar Nusantara dan Almaty secara dalam talian sehingga akhir bulan ini, manakala pelajar kolej sehingga 6 Februari depan. 80% kaki tangan kerajaan serta syarikat berkaitan kerajaan juga diarah bekerja dari rumah. Restoran, kafe dan bar dibenar beroperasi hingga pukul 8 malam dan kantin hingga pukul 10 malam dengan kapasiti 50% pelanggan. Bola sepak Liga Perdana Inggeris. Gol tunggal Kevin De Bruyne membantu Manchester City menewaskan pencabar terdekatnya Chelsea 1-0. Rembatan kencang De Bruyne 20 minit sebelum tamat perlawanan berjaya mematahkan serangan berterusan The Blues di Etihad Stadium. Ini merupakan kemenangan kali ke-12 berturut-turut buat City. City kini selesa di puncak Liga dengan mengumpul 56 mata daripada 22 perlawanan. Chelsea pula ketinggalan 13 mata untuk berada di tempat kedua. Liverpool pula meskipun kurang satu mata di belakang Chelsea masih memiliki kelebihan dua perlawanan. Di Villapark, Manchester United seri 2-2 dengan Aston Villa. Walaupun tanpa penampilan Cristiano Ronaldo yang direhatkan akibat kecederaan, dua jaringan Bruno Fernandes pada minit ke-6 dan ke 67 meletakkan MU di hadapan namun Aston Villa berjaya menyamakan kedudukan menerusi jaringan Jack Ramsey dan Philip Koshe masing-masing pada minit ke 77 dan 81 Red Devils kekal di tangga ke 7 dengan 32 mata selepas mengharungi 20 perlawanan Keputusan perlawanan lain Newcastle United terikat satu sama dengan Watford. Wolf pula mengekalkan rekod tanpa kalah dalam empat perlawanan dengan menewaskan Southampton 3-1 manakala Norwich City menang 2-1 terhadap Everton. Beralih ke saingan Piala Raja Spanyol. Pertemuan antara Sevilla dengan Real Betis di Stadium Ramos Sanchez Bihuan terpaksa dihentikan selepas pemain Sevilla, Juan Jordan cedera akibat terkena objek di baling penonton. Sekian berita yang disunting oleh Amy Noraliza Adnan dari Pusat Berita RTM. Keperluan darah terus meningkat berbanding bekalan sedia ada. Orang ramai dirayu tampil menderma darah segera. Layari www.pdn.gov.my. Assalamualaikum dan salam sejahtera.